Stop lah. Tanya Nisha lah, dah pukul berapa? 2:30. What? Alamak, boleh solat lagi ni. Alamak, tak buat telekong pula. Pakai je lah. Tapi macam bau hampak. Alamak, bau hampak macam mana nak selesai ke masalah ni ya? Ha, apa lagi? Bau hampak je kan? Selalu orang ada masalah ni tau. Spraylah dengan ni, Paris Flavor Perfume. 3 saat saja. Dia punya bau kapak hilang sekejap je. Korang boleh klik dekat bawah. Dapatkan sekarang.